Ya, saudara, pendirian tegas Datuk Seri Anwar Ibrahim itu mewakili suara Islam global selama ini yang mahu kezaliman ditamatkan di Palestin. Presiden Angkatan Belia Islam Malaysia, Abim Ahmad Fahmi Muhammad Samsudin berkata, ia langkah perlu bagi mengembalikan kestabilan di Asia Barat. Beliau berkata masa telah tiba untuk masyarakat antarabangsa mengambil ketetapan teguh agar krisis terbabit tidak terus meruncing. Menurutnya, pengganas Israel harus dipertanggungjawabkan atas pelanggaran berulang kali undang-undang antarabangsa. Sementara itu, Pertubuhan Kebajikan Serantau Muslim menyeru masyarakat antarabangsa menyokong gesaan Malaysia mengenakan embargo senjata dan pengusiran Israel daripada PBB. Setiausahanya Muhammad Faiz Azhar berkata serangan ke atas rakyat Palestin juga perlu dihentikan segera. Malah tindakan pengganas Israel menyasarkan pasukan pengaman PBB di Lubnan turut dikutuk kerana tidak menghormati kedaulatan antarabangsa.